Bila kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, apa objektif daripada la ilaha illallah tadi? Saya tanya tuan-tuan. Mentauhidkan Allah, iaitu ibadah kita buat hanya untuk Allah, ditujukan hanya kepada Allah, la ilaha. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah, apa tujuan dia? Apa objektif dia situ? Apa objektif dia? Saya mengaku bahawa Muhammad itu pesera Allah. Apa objektif daripada wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Apa kesan dia? Ha? Ittiba', ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita Muhammad itu Rasulullah, dia pesera Allah, dia perantara antara Allah dengan kita. Jadi kita kena ada perasaan, konsep bahawa tak ada jalan kita nak menuju kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dikatakan oleh ulama salaf, dia kata kullu tariqin ila Allah masdudatun illa tariq Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Setiap jalan nak menuju kepada Allah tertutup, tutup. Masdudah bahasa Arab kata. Illa tariq Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, illa tariq Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Melainkan jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah.